A'udzubillahi ha minasyaitanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wasahbihi ajma'in. Bersyukur pada Allah Subhanahu wa taala, selawat dan salam kepada Nabi kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillah kita dapat bersama-sama lagi pada pagi ini dalam Tafsir ringkas mengikut muka surat al-Quran. Insya-Allah pada pagi ni kita akan bersama-sama dalam muka surat pada muka surat 381. Uh, juz yang ke-19 ayat uh, surah daripada surah an namlu uh, ayat 45 insya-Allah sehingga ayat 55. Jadi dalam uh, perbincangan lepas kita telah sebutkan kita telah bicarakan tentang beberapa perkara yang penting yang saya rasa perlu kita ingatkan kembali iaitu surah An-Nablu ini adalah mempunyai tema utama iaitu perlunya seorang yang membawa Islam itu menguasai dan menggunakan ilmu-ilmu yang ada pada kemanusiaan kehebatan kemanusiaan, kehebatan keilmuan, kemanusiaan untuk digunakan sebagai alat untuk dakwah, alat untuk menyampaikan Islam. Jadi, pada perbincangan lepas, kita telah baca bagaimana Nabi Sulaiman AS telah menggunakan kekuatan yang ada pada uh, beliau, kehebatan yang ada pada beliau, iaitu dengan menguasai alat uh, bahasa-bahasa binatang dan juga dapat menguasai jin, angin dan sebagainya beliau menjadi seorang raja yang hebat dan telah menggunakan kehebatan tersebut untuk menguasai dan juga telah dapat menundukkan Balqis iaitu Raja Sabak di Yaman. jadi pada hari ini kita telah tamat kita tak akan bicarakan lagi tentang kisah Nabi Sulaiman tersebut. Tapi kita akan bicarakan pula tentang kisah pengutusan Allah Subhanahu Wa Taala kepada kaum yang lain pula. Tapi kita akan tengoklah bahawa semuanya sebagaimana kita maklum sebelum daripada ini kita sebut surah Sabah ini surah An-Naml ini turunnya selepas daripada surah yang sebelumnya iaitu surah Asy-Syu'ara dan ianya turun ketika sebelum Nabi sallallahu alaihi wasallam berhijrah ke Madinah Al Munawarah. Jadi maknanya kat sini ialah suasana pada ketika itu ialah suasana penentangan uh, penghujung penentangan yang dilakukan oleh orang-orang Arab Quraisy terhadap Nabi sallallahu alaihi wasallam dan sekarang Nabi dalam keadaan berfikir mencari jalan eh bagaimanakah uh, mencari yang lain pula selain daripada dakwah yang yang dibuat kepada orang-orang Arab Quraisy itu. Auzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Walaqad wa arsalna ila samuda akhahum salihan an ibudullaha fa idahum fariqon yahtasimun. Subhanakallahu alazim. Jadi kita baca sedikit sebagai mengambil berakah pada pagi ini dan kemudian kita akan tengok selepas daripada ini setiap ayat-ayat yang ada dalam Al-Quran ini dan kita akan cuba huraikan perkataan-perkataan penting lah yang ada perkataan tidak semua perkataan kita tak sempat sebab kita ada hanya dalam 30 minit sahaja pada setiap hari ayat 45 ini dimulakan dengan Allah menceritakan kami telah utuskan kepada Samud. Jadi dulu kita dah baca dah tentang Samud ni. Jadi ertinya banyak cerita, banyak apa ni nabi-nabi telah diulang berkali-kali oleh Allah Subhanahu Wa Taala dalam Al-Quran. Tapi penceritaan di dalam Al-Quran walaupun berulang nabi yang diutuskan tu tetapi ceritanya, topiknya dalam setiap surah, dalam setiap tempat adalah agak berbeza. Berbeza apa? berbeza erti penceritaan apakah topik yang nak diceritakan oleh Allah ini jadi topik ini sebagaimana kata ulama'nya adalah berbeza mengikut uh, tema surah yang diletakkan surah tersebut walaupun ia turun kepada Nabi kita SAW adalah berbeza-beza tempatnya berbeza-beza kadang-kadang tetapi kerana dia mempunyai beberapa persamaan maka diletakkan di dalam surah-surah tersebut itu menurut ijtihad ulama' Jadi dalam surah ini Allah Ta'ala menceritakan bahawa diutuskan soleh kepada kaum samud. Dan soleh itu dikatakan bahawa akhahum. Dan dikatakan di sini disebutkan oleh Allah Ta'ala di sini arsalna. Kami yang utuskan. Artinya dia menjadi rasul. Arsalna kami utuskan kepada samud saudara mereka iaitu soleh. Kita dah cerita sikit tentang samud iaitu uh, sampai sekarang tempat mereka ini masih ada lagi. Di negeri Arab Saudi sekarang ni, iaitu berada di kedudukan hampir tengah-tengah di antara Madinah Al Munawwarah dengan Tabuk, yaitu lebih kurang kalau diukurnya mengikut perjalanan Google lah pada hari ini ialah uh, 350 lebih kurang 350 kilometer ke utara Madinah Al Munawwarah. Jadi Allah Taala ut utuskan uh, pada kaum Samud ini soleh, nabi soleh. Anik budullah supaya mereka ini berabdikan diri kepada Allah. Jadi itu adalah tema utama. Semua nabi-nabi diutuskan iaitu supaya mereka ini tidak boleh mengabdikan diri kepada lain daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi artinya bila inilah dia pengutusan utama, topik utama, mesej utama, artinya ialah kaum tersebut adalah kaum yang kafir, kaum yang tidak berabdikan diri kepada Allah. Faizahum fariqan yaktasimun. Tiba-tiba, bukan tiba-tiba lah maknanya begitu kan. Tapi mana hasil daripada dakwah itu, maka terkelompoklah orang-orang daripada samud ini kepada dua kelompok. Iaitu fariqani dua kelompok. Iaitu siapa? Sekumpulan beriman dengan Nabi Saleh dan sekumpulan lagi tidak beriman dengan Nabi Saleh. Iaitu kafir dan majoritinya majoriti tidak beriman sebagaimana kita telah baca dalam ayat dalam surah Ash-Shu'ara sebelum daripada ni jadi yakhtasimun maknanya berbezalah maknanya bukannya uh, sama kan ha, jadi mereka ni kalau ikut yakhtasimun ni maknanya bertengkar dalam bahasa biasa lah kan tapi yakhtasimun maknanya berbeza maknanya berbeza apa berbezalah sebab sekumpulan beriman sekumpulan tidak beriman maknanya sini ketara kena ada perbezaan tu kan kita panggil apa At-Tamiz kita panggil iaitu mesti ada beza kalau orang Islam beriman dengan tak beriman tak berbeza tak berani nak berbeza maka ertinya ada masalah sebab apa? orang yang beriman dengan tak beriman dia mesti berbeza jadi sebagaimana kat sini Allah Ta'ala sebut Yahtasimun mereka ini bertelingkah iaitu berbeza Qala ya qawmi lima tasta'ajilu <imun> nabi sayyiatiqablal hasanah kata Nabi Soleh lagi dia kata wahai kaumku jadi ini konten dia isi dia yang Nabi Soleh berkata kepada kaumnya iaitu lima tas ta'jilu Nabi Sayyi'ah qablal hasanah kamu ni kenapalah nak yang kejahatan sebelum daripada kebaikan tu terjemahan biasa Sayyi'ah kejahatan hasanah kebaikan ertinya apa sini ada beberapa pendapat ulama ertinya yang diberikan terhadap Sayyi'ah dengan hasanah di sini tapi salah satunya ialah azab dan juga kebaikan. Kenapa kamu ni nak kepada kejahatan, nak kepada azab berbanding pada nak pada syurga. Macam kita kata nak syurga ke neraka. Tapi nak neraka. Ha, ini yang pelik yang dia kata. Kenapalah kamu ni nak kecepatan kejahatan sebelum. Maknanya nak mendahulukan yang buruk dengan yang baik. Sepatutnya kita nak yang baik kan? Ha, sepatutnya kita nak syurga. Tapi dia ni pelik yang dia kata laula tastaghfiruna Allah la'allakum turhamun. Kenapa kalaulah kamu ini beristighfar kepada Allah, kemoga muga kamu ini dikasihi, dirahmati. Jadi pengajaran yang kita boleh dapat kat sini ialah bila Nabi Soleh ni berkata, kalaulah kamu istighfar, maknanya kalau kita jahat bagaimanapun, kita banyak dosa macam mana pun, kalau kita istighfar, Allah Taala akan mengampuni kita. Allah Ta'ala akan mengasihi kita maknanya bila Allah Ta'ala mengasihi kita turhamun ni maknanya ar-rahmah jadi kita akan dapat rahmah kalau kita istighfar jadi sebab itulah pentingnya istighfar yang Nabi SAW dikatakan, diriwayatkan bukan dikatakan lah tapi dalam hadiah sahih iaitu Nabi ni istighfar 70 ataupun 100 kali lebih daripada 100 kali lebih daripada 70 kali pada satu hari istighfar lah eh. Jadi Nabi ni tak ada dosa kan Kita ni banyak dosa kan Tapi Sepatutnya kita lah lebih layak lagi Untuk beristighfar Tapi istighfar bukan hanya dengan mulut lah Bukan astagfirullah Astagfirullah saja kan Tapi dengan perasaan hati Qalu Mereka pun berkata Jadi apa dia jawapan dia Apa serangan balik dia Apakah tuduhan-tuduhan Oleh kaum samuk ni kepada Nabi Saleh Dia kata Qalu tayyar nabi wa mereka berkata Toyarna bika Toyarna bika tu Asalnya daripada burung eh. ha, Ni burung ni Orang Arab ni ha, Bila dia nak berjalan Dia akan tengok Kalau ada burung oh, Dia tengok burung tu Terbang ke mana Kanan ke kiri Kalau terbang ke kanan Okey Kalau terbang ke kiri ha, Itu mana ada masalah ha, Itu uh, Jadi Daripada situlah Maksudnya Toyar Perkataan Toyar tu Lahir Lalu digunakan sebagai Nak menunjukkan kepada apa Sial sial majal sial maknanya ni sial tak bagus ni ha, jadi kalau nak berjalan hari ni kalau tengok-tengok burung tu terbang ke kiri jangan keluar hari ni tak bagus ha, hari ni orang belajar kadang-kadang orang sekarang ni tak pakai burung dah orang pakai zodiak kan tengok hari ni apa tengok dalam surat khabar hari ni dia punya berapa hari bulan hari ni iaitu hari ni berapa hari bulan hari ni satu hari bulan Julai jadi dia tengok orang ini sial hari ni dia dia ni bintang Capricorn Contoh tu kan Jadi kata kaum uh, umat uh, kaum samuk ni Dia kata Kalu Tayyar nabik Kamu ni sial Dia kata Wabimam ma'ak Dan orang-orang yang kamu Bersama dengan kamu ni Orang beriman ni Semuanya Tuk-tuk sial belaka eh? Mengaruk belaka Kala Kala Berkata Jawapan Nabi Saleh AS Ta'irukum indallah. Allah Dia kata semua ni benda-benda baik dan buruk ni sebenarnya adalah indallah ditentukan oleh Allah bukan di awak baik awak ni sial awak tak sial tak ada kan eh, benda tu eh maknanya jangan datang nak kat sini kan kita ada juga kerana eh? sial sejak-sejak dia datang kat sini anak saya menangis sejak-sejak dia datang kat sini banyak je masalah ni jatuh ini runtuh ini rosak dan sebagainya ha, itu sial-sial tu tak ada eh ha, jadi jangan sebab apa ha, ini dia oleh Allah Ta'ala ini adalah perangai uh, tuduhan uh, kaum samud kepada soleh dan juga orang-orang beriman bersama dengan dia. Jadi dia apa ni soleh Nabi soleh berkata qala ta'irukum indallah semua tu di sisi Allah. Allah Taala yang menentukan. Bal antum qaumun tuftanun. Bahkan kamu ini adalah kaum yang difitnah. Difitnah maksudnya apa? Maksudnya dicuba. Tuhtabarun. Dicuba oleh Allah Taala. Eh, nak tengok kan eh. Nak tengok aku ni itu ataupun tidak. Kemana? Wakana fil Madinah titis atau rahtin yufsiduna fil arodi wala yuslihun. Kemudian Allah Taala cerita di dalam kaum Samud ini ada sembilan orang, sembilan rahtin sini. Rahtin ni kalau ikutnya kumpulan eh, tapi dalam tafsirannya ialah rahtin maksudnya rijal, iaitu lelaki. Eh, ada sembilan orang rah rahtin, group. Eh, bukan group eh, ha, maknanya sembilan group eh dalam satu grup. Ha. Mereka ni ni di dalam kampung tu, dalam negeri tu. Ha di dalam negeri apa? Samud samut ni, negeri yang besar eh pada masa tu, bukan kecil eh. Ha kalau ikut tengok sekarang ni, dia punya apa ni bandar dia tu memang besar. Ha sekarang rasanya baru boleh melawat Eh, Dibuka oleh kerajaan Saudi sebagai tempat lawatan. Ha tapi jadi dia bukit merah tu dia macam Petra di Jordan tu. Dia macam Petra eh dalam bukit tu dia ada tebuk bukit-bukit tu sebagai tempat rumah jadi dia bandar besar kat situ penggalian saya tak tahulah kan ekologi dah gali ke tak gali kan tak penting tapi Nabi SAW dulu Nabi lalu kat situ dan Nabi menyuruh berjalan cepat-cepat dan suruh so, menangis kalau tak menangis kena buat menangis kena rasa sedih sebab apa? itulah kaum yang dibinasakan oleh Allah Ta'ala iaitu kaum Samud kerana kejahatan mereka uh, menyembelih unta yang dilarang dan juga panggilan, -panggilan lain lah jadi kat sini di negeri Samud, di negeri apa ni, kaum Samud ni, ni ada sembilan orang penjahat kata. bapa gangster lah kita kata kan. Dia tu yufsidu nafil ardi, merosak atas muka bumi dan kemudian wala yuslihun. Kalau ikutnya yufsidu tu dah cukup dah. Tapi Allah Taala sebut lagi wala yuslihun dan dia tidak memperbaiki. Artinya tak ada benda yang eloklah buat jahat lah. Something. Qalu. Jadi mereka pun start berkata. Kumpulan yang sembilan orang ni yang gangster 9 orang ini berkata sesama mereka tako samu billah bersumpahlah kamu dengan nama Allah tengok kan maknanya dia menggunakan perkataan nama Allah juga ha, ertinya kat sini kan kaum samu ni ni adalah dikatakan ha, memang dia ni orang Arab eh? dia ni bangsa Arab samu ni dipanggil sebagai kaum ad kedua dipanggil dia ada satu ad pertama Ad pertama tu ialah di negeri selatan iaitu di dekat Hadramaut sekarang ikut ikut inilah kan Ad Ad pertama diutuskan Nabi Hud alaihi salam ke sana kemudian dibinasakan kemudian kaum Samud ini Allah Taala jadikan mereka ini adalah apa ni 100 tahun selepas daripada tu lalu diutuskan Nabi Saleh alaihi salam jadi mereka ni ada 9 penjahat tadi ni mereka ni buat apa mereka ni bersumpah dengan nama Allah Ha, jadi ada juga nama Allah tu pada mereka eh. apa dia kata ha, la nu bayi tanah la nu bayi tanah ertinya la nu bayi tanah ni daripada perkataan malam juga. Eh. ya bi tu bata tu malam bila disebut la nu nasyaya kami bayi tanah bayi tanah ni ertinya akan ber, berusaha membunuhnya pada waktu malam ha, itu maknanya kemudian wa lahu dan juga familynya Maksudnya planning mereka ni bukan sekadar biasa-biasa tetapi akan bersumpah untuk membunuh pada waktu malam supaya apa? Kenapa ambil waktu malam? Ha, kerana pada waktu malam ini orang tak akan tahu siapa pembunuhnya. Summa lanakulanna liwalihi. Kemudian kita akan berkatalah berkata kepada siapa? Kepada walinya. Walinya apa? Iaitu warisnya. Sebab adab pada masyarakat tu menunjukkan bahawa kalau lah dibunuh seorang daripada kaum mereka tu makna family mereka maka family dia akan cari siapa pembunuh ni untuk menuntut darah. Jadi benda ni sampai kepada zaman nabi kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam pun masih lagilah adat ini diamalkan. undang-undang ha, ini diamalkan iaitu apa siapa yang dibunuh maka saudara kepada yang dibunuh itu akan mencari siapa pembunuh dia dan akan menuntut bela. Jadi dalam kisah nabi Uh, soleh ini dia pun nak dibunuh family dia pun nak dibunuh siapa yang nak merancang untuk membunuh tu iaitu kau yang uh, penjahat sembilan orang tadi tu ha, jadi Allah Ta'ala ceritakan kat sini kan cerita Allah Ta'ala tahu semua kan apa yang berlaku jadi nak menunjukkan bahawa kita tak boleh sembunyikan apa-apa plan pun yang kita nak buat dan kita tengok kat sini perkara ini sama berlaku kepada Nabi kita Nabi Muhammad SAW ini kan cerita ni berlaku, Quran ni turun sebelum daripada hijrah. Jadi, ertinya yang berlaku kepada Nabi SAW ialah apa? Iaitu mereka juga berpakat di Darun Naduah. Berusaha untuk membunuh Nabi SAW menggunakan 40 orang lelaki daripada kaum yang berbeza, plan, kemudian membunuh pada waktu malam. Jadi, nampak tak Allah Ta'ala ni dah cerita dah. Maknanya perkara-perkara yang telah berlaku dulu dan maknanya memberi bayangan bahawa ia akan berlaku kepada Muhammad sallallahu alaihi wasallam oleh kaum dia sendiri juga. Jadi kat sini dia kata ma syahidna kami akan berkata kepada uh, kepada keluarga keluarga soleh ni dia kata ma syahidna mahlika ahli. Dia kata kami tak ada pun kat situ mahlika tu dia boleh jadi ismul makan dia boleh jadi ataupun ismul zaman gitu. Masa ataupun tempat tu maknanya tempat kena bunuh tu tempat soleh dibunuh tu masa soleh dibunuh kami tak ada kat situ ha, dia kata. Jadi kalau kami tak ada kat situ maknanya nak menunjukkan apa? Kam, tak, tak, bukan kamilah yang membunuhnya. Itu yang dia nak katanya. Ha, jadi itu itu plan dia. Plan yang pertama kita akan bunuh. Plan yang kedua kita akan berkata sama-sama bahawa kami tak ada kat situ. Wa inna la sadiqun. Kemudian tu bersumpah lagi apa? Kami ni benar. Kita akan macam tu plan dia. Tiga plan. Dia. Wa makaru makran wa makarna makran wa hum la yash'urun. Mereka plan. Allah Taala plan tetapi mereka tak sedar. Bahawa mereka ingat bila mereka plan tu itulah plan mereka yang terhebatlah. Tapi Allah Taala ada plan. Jadi fanzur kaifakana akibatu makrihim. Allah Taala kata tengoklah. Ha, sebab tu Allah Taala tengok ni suruh tengok ni sebab tu benda tu nampak kan. Jadi orang Arab nampak orang uh, orang Quraisy pun nampak nak pergi ke Syam mereka akan lalu tempat tu. Tempat tu memang baguslah. Memang perjalanan laluan yang bagus maknanya. Laluan orang Arab eh. Mereka. Jadi sampai sekarang pun kalau kita lalu tepi tu tengoklah Google eh. Ha kita tak boleh tengok Google Map. Kita tak boleh tengok semua kan. Gambar semua tu ada dalam internet sekarang ni. Gambar-gambar kaum Nabi Sal, uh, Nabi uh, kaum Samud ni ni dihancurkan. Tinggal rumah-rumah mereka. Jadi Allah Ta'ala sebutkan Fanzur, lihatlah ha. Jadi lihatlah maknanya kat sini Sebab tu Kalau ada kemampuan pergi Tapi pergi tu dalam keadaan Sedih lah Bukan happy Selfie dan sebagainya kan Fanzur Kaifakana akibatu makrihim Tengok bagaimana Akibat daripada Planning mereka yang tadi tu Anna dammarnahum Kami telah hancurkan mereka Waqaumahum Dan juga kaum mereka Ajma'in semua sekali semua sekali kesalah tahu sebagaimana kita baca sebelum daripada ni dalam surah asy-syu'ara bahawa walaupun yang menyembelih tu salah seorang daripada sembilan tu kata ahli tafsir tetapi kesemuanya dianggap bersalah satu negeri tu sebab apa yang pertama tidak berimanlah orang yang tidak beriman tu kemudian yang keduanya mereka membiarkan perbuatan jahat salah seorang daripada mereka tu fatil kabuytuhum khawiyah. Allah Ta'ala kata... Tengok rumah-rumah mereka... Jadi Allah, Allah Ta'ala suruh kita tengok kan... Maknanya... Tengoklah... Jadi tengoklah sekarang ni eh... Tengok gambar... Jadi muga-muga... Kita tengok gambar tu eh... Kita tengok dalam... Uh, Google... Uh, sekarang ni kan... Uh, kita search... Madain soleh... Kita tengok tu... InsyaAllah kita akan dapat pahala... Daripada sini lah eh... Pahala apa? Pahala fanzur sini... Allah Ta'ala suruh tengok... Uh, tengok kalau suruh... Ikut suruh tu... Ada maknanya wajib kan... Ada maknanya... Mungkin... Sunat kan, ha, tapi maknanya suruhan lah, suruhan Allah Ta'ala. Jadi Allah kata, Allah Ta'ala kata, tengok rumah-rumah mereka khawiyah. Khawiyah tu maknanya, kalau ikutnya kosong pun boleh, runtuh pun boleh. Ha, hancur rumah mereka eh. Mas tapi macam ada kesan eh. Bima zalamu, kerana kezaliman mereka. Tengok kan, apa zalim mereka. Setengah tu bukan mereka jahat, tapi mereka bila langgar perintah Nabi, maka itu adalah dianggap zalim. Jadi kita pada hari ini kalau kita langgar perintah Nabi, maka sebenarnya kita dah zalim. Zalim ni bukan buat jahat kepada orang kan. Kalau contohlah kita tak tutup aurat pun zalim. Tu dah zalim tu. Kita kata tak zalim sebab siapa Aku tak tutup aurat seorang-seorang aku. Kan aku pergi jemur kain, aku berjalan pasar malam, aku pergi the mall. Tak zalim apa? Tak, itu adalah zalim. Eh, tengok tu bima zalamu inna fi zalika la ayah liqaumin ya'lamun. Itu semua adalah ayah tanda kan menjadi sign kepada orang-orang yang mengetahui moga-moga kita tahulah eh ha okey wa anjaynal ladzina amanu wa kanu yattaqun dan kami telah selamatkan orang-orang yang beriman iaitu nabi soleh alaihi salam dan juga orang-orang yang bersama beriman bersama-sama dengan baginda lalu diselamatkan wa kanu yattaqun dan sifat mereka lagi ialah mereka ini bertakwa jadi nampakkan ulang perkataan takwa ni banyak kali eh? sebelum ni pun macam tu juga sekarang habislah kisah Nabi uh, Soleh kita berpindah pula Allah Allah Taala pindahkan kita kepada kisah yang lain pula iaitu kisah Nabi Lut. Jadi Nabi Lut sebelum daripada ni kita katakan bahawa dia adalah sepupu kepada Nabi Ibrahim. Dia beriman kepada Nabi Ibrahim alaihi salam alaihi alaihi Kemudian mereka ini berpindah daripada utara Syam berpindah ke selatan selepas daripada nak dibakar semua tu selamat semua tu kemudian berpindahlah Nabi Ibrahim pergi ke uh, Palestin bersama dengan Lut sekali Nabi Lut kemudian sampailah ke Palestin Nabi Lut telah Allah Taala utuskan pula ke negeri Sodom iaitu di laut mati pun di Palestin lah ha, jadi di sanalah dia berdakwah dan sebagainya dan dijumpai lah kan ha, didapati bahawa di sana masyarakat itu masyarakat Sodom ni melakukan satu benda yang jahat iaitu apa? Walutun dan Allah Taala utuskan Lut iz qala liqaumi ketika dia berkata, ingat ketika dia berkata kepada kaum dia. Atatunal fahishata. Adakah kamu mendatangi fahishah benda buruk, benda jelek, benda kotor kan? Iaitu apa? Wa antum tubsirun sedangkan kamu tahu. Kamu nampak eh. Kamu nampak maknanya kamu tahu apa yang kamu buat ni adalah sebenarnya tak betul kan kalau ikutnya semua kita tahu bahawa bahawa liwat ni adalah tidak betul kan tak ada perempuan kenapa pergi liwat kan ha gitu kan eh, maknanya tapi mereka ikut nafsu kan wa antum sirun makna sebab itulah makna bukan mereka tak tahu benda tu salah kan? kemudian innakum la rijal shahwatan min dunin nisa adakah kamu ni mendatangi lelaki jadi Allah Taala explainkan apa kejahatan dia tadi tu iaitu mendatangi lelaki iaitu pergi buat kerja dengan lelaki syahwatan min dunin nisa bukannya perempuan bal antum qaumun tajhalun bahkan kamu ini adalah kaum yang, yang jahil tapi apa jawapan uh, uh, apa ni umat uh, nabi lut ini kepada nabi lut jadi kita nak tahu insyaallah kita tunggu sambungannya esok ataupun the next lah iaitu pada muka surat 382 jawapan dia iaitu jawapan dia, dia kata apa famaka na jawab kaumi dan seterusnya insyaallah setakat itu dulu pada hari ini aku lu kauli hadza wa astaghfirullah azim li wa lakum wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh subhanakallahumma wa bihamdik nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaik bismillahirrahmanirrahim wal asri innal insana lafi khus الا الذين امنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر